atas meja banyak tumpukan, di dalam lemari tersusun buku. Jasa guru tak dapat dilupakan, didikannya membuat negara maju. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya, Nurbagi Suraya dalam rancangan TV Sepal. Pada hari ini, Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Pati Menyumbang telah menyambut Hari Guru. Sebutan Hari Guru pada tahun ini adalah dengan membawakan tema Back to School. Marilah kita saksikan bersama. Tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum, mulanya kata. Saya Sembah, pembuka bicara. Kembali saya Khair, wartawan Sepal TV.
Bersama saya sekarang ialah Rizal selaku Wakil Ketua Pelajar bagi Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Patiamun Limbang. Baiklah Rizal, berdasarkan program yang berlangsung pada hari ini, bolehkah anda berikan sedikit pendapat ataupun pandangan? Pada pendapat saya, program pada hari ini dapat merapatkan hubungan antara pelajar, murid-murid dengan guru. Seterusnya, bolehkah anda berikan sedikit ucapan kepada guru-guru? Saya ingin mengucapkan sebesar-besar terima kasih dari dalam hati saya kerana telah mengajarkan pelbagai pembelajaran kepada kami semua pelajar, dan saya berharap guru-guru akan diberikan kesihatan yang kekal supaya dapat mengajarkan para pelajar yang lain. Yeah. Baiklah, terima kasih kepada Rizal. Sekian daripada kami Sepal TV. Saya Nurin Fazana, wartawan anda pada hari ini. Bersama saya Ade Aiman Akif. Apakah perasaan anda menyambut Hari Guru? Saya berasa gembira kerana dapat menyambut Hari Guru bersama guru-guru dan rakan-rakan saya. Apakah kata-kata semangat yang anda boleh berikan kepada guru? Semoga cikgu-cikgu SMK Sepal terus mengajar murid-murid. Yeah. Sekian daripada saya. Ke kedai membeli beras, marilah kita bersama penyelaras. Baiklah, sekarang ini saya bersama dengan Cikgu Safira. Cikgu Safira, adakah majlis berjalan sesuai ekspektasi cikgu? Okey, untuk majlis ini agak berbeza sedikit. Sedikit sahaja daripada tentatif yang telah dirancang, tetapi alhamdulillah program ini berjalan dengan sangat lancar. Adakah cikgu berpuas hati dengan program ini? Saya sangat berpuas hati dengan program ini. Tetapi untuk tahun-tahun akan datang, saya mengharapkan kita akan dapat buat dengan lebih baik lagi lah, supaya kita ada penambahbaikan daripada yang sekarang ni lah. Okey cikgu, bolehkah cikgu memberikan kata-kata semangat untuk cikgu dan guru-guru lain? Okey, terima kasih kepada semua guru yang telah bekerjasama dalam menjayakan program ini. Terima kasih kerana telah memberikan tunjuk ajar dan dorongan dan galakan sepanjang menjayakan sambutan Hari Guru ini. Okey, kata-kata terakhir daripada saya, selamat Hari Guru kepada semua guru-guru Sepal. Anda semua awesome. Sepal shine. Let's shine together. Terima kasih. Terima kasih Cikgu Safira. Sekian sahaja daripada kami.